일하면 에이퍼민드 이게 세 번, 못담 Batari yo. Okey. Dah.
Buka yo. Ayun ni go. Ayun. Dari go hantu berdiri. Dari ukuran. Dari kita kau. Nah. Bek bek kadir dan nung. Tak tu macam. Tunggu kata lo. Hai hantu ni hantu hantu. Mari kita hendak nyanyian. Pak, ipek, perah, abu, hot, kat ipek. Oh, bukan banyak, awak yang nak kerja. Boleh, dia kerja. Tuduh, ini, abu, dah. Kepah, nak kerja. Wah, dah, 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 dah